Order apa? Order cheese. Ya ke? Cuba buka dalam tu. Nah, ni pun. Jom, masuk. Susah. Kita tengok cheese yang dekat TikTok tu. Order ni kita tengok apa rasa eh. Ni apa ni? Dapat free gift. Free gift apa? Tengok. Coklat. Free gift coklat? Ya, tapi siapa nak? Ya, tengok. Oh, ada free gift satu. Jom kita cuba buka. Enggak. Mama. Saya nampak sini. Ya. Bukalah habis, buka habis. Jangan selak macam tu. Buka ni tepi, buka habis. Ha, letak bawah, letak bawah dulu. Ha, buka lah. Ada berapa tu? Kira dulu, buka dulu. Tu, dua. Buka habis. Lapan. Jom, kita cuba. Buka. Chai. Chai? Chai tak dalam peti dulu lah. Taklah, kita cuba. Sekejap. Yang warna merah tu dia ni. Ha, tu. Makan, rasa. Jangan lupa subscribe. Bismillah, jangan lupa bismillah, bukan subscribe. Sedap tak? Sedap tak? Rasa macam cheese yang baru tu. Okay. Tunjuk best lah.